Okay. Ini adalah exhaust standard untuk Honda Monkey 125. Kita akan tukar dengan apa ni, exhaust baru. First sekali kita dengar dulu perbezaan antara exhaust yang standard dengan yang baru. Kita dengar dulu yang exhaust standard macam mana bunyi dia. Standard dia. Pasang exhaust baru dan kita dengar perbezaan bunyinya macam mana ya. Okay, sekarang dah siap pasang ya exhaust baru. Aodonly, macam mana nak pronounce, Aodonly Racing. Dia sebelah bawah ni dia terus bersambung macam ni. Kalau yang tu dia kat bawah ni dia ada dia punya sambungan dia. Okey. Sekarang kita dengar dia punya bunyi.